Dalam perkembangan lain, Lukan Isman memaklumkan KKM melancarkan program vaksinasi sebagai membendung penyakit pertasis atau batuk kokol yang menyasarkan ibu hamil dan bayi baru lahir. Jelasnya, bayi berumur 5 bulan ke bawah khususnya berisiko tinggi mendapat komplikasi yang teruk atau kematian akibat penyakit tersebut. Berdasarkan data, sebanyak 343 kes dilaporkan dengan 24 kematian setakat ini. Daripada jumlah tersebut, 173 kes melibatkan bayi berumur di bawah 5 bulan. Di sini kita dapat melihat perlunya ada kesedaran untuk membuat vaksinasi kepada bayi-bayi secara lengkap. Dan juga setakat ini keadaan di Sarawak kita tidak menerima kes yang agak kritikal dan juga kes-kes yang baru dilaporkan pada akhbar nasional yang berlaku di Rompin masih dalam keadaan yang terkawal. Tambahnya, jangkaan kos untuk inisiatif tersebut adalah RM25 juta dan ia dijangka seramai 500,000 wanita hamil di seluruh negara setiap tahun. Semua wanita hamil termasuk bukan warga negara akan diberi satu dos vaksin Tdap semasa trimester kedua atau ketiga ketika kandungan berusia 13 hingga 36 minggu secara percuma di semua klinik atau hospital kerajaan seluruh negara. Program suntikan vaksinasi itu akan bermula pada 2024 selepas bekalan vaksin Tdap diperolehi.